Ya. Apa buat ni? Budak-budak lari punya. Video. Video mana masjid? Dia. Sembayang ke? Tadi sembayang. Ni sekolah Tamil ni, sekolah Tamil. Bandar Baru Ampang. Jauh juga dia lari ah. Tapi dia kuat lari. Bukan dia dulu lah. Iya ke? Dulu semua nama India maraton. 4 kali 100, 200, 400. Ayuh. Wah, lagi berapa? 2 minggu, 1 setengah minggu ke raya? Raya lagi lagi 12 hari lagi lah. 11 hari, 11 hari. April. 11. Saya ingat 12 lah. Kalau nampak anak bulan 9 lah. Lebih kurang 12 lah. 12 lah. Hmm. 9, 10, 11. 12. So, macam mana, ada apa-apa respon lah? Dia kata mahal lah. No, jangan. 800 ribu. Yalah, saya cakap 750. Okay. Tak apa, nanti saya cakap lagi. Cakap dengan dia. Kita boleh, kalau kita bagi harga, lepas tu kita negotiate lah berapa kita budget. Pasal Melayu dia sini 600 saja dia punya bank loan. Oh, really ah? Oh, yang dia tak bagi banyak. Tapi yalah, gaji tak ada banyak. Gaji tak banyak. Kalau ada cash okey lah. Kalau 100 cash, 600 loan lah. Tentu okey. Tengok 750. Boleh. Tapi sini saya tak boleh jual 600. You punya rumah berapa you jual? Tak tahu. 700 lebih. You buat renovation semua. Tak apa nak bagi tu. Yeah. 600 yang kosong punya rumah boleh lah. Tapi tu kosong punya rumah dekat kita punya tempat lah. Dia jual 730 lah. Sudah laku lah. Cina juga beli. Cina boleh. Cina boleh. Kosong. Kosong punya. Dia beli 730. Cina boleh. Tu saya cakap tu ejen, Samia saya jual 7 rumah. Apa tak cakap? Kata, mana datang tu driving license ni? Joel, Joel lah. So, saya hantar dia, saya okey lah, saya jalan ni hari sini lah. Okey, Wan. Okey. Cuba tengok 750. Boleh. Tapi bank loan mengapa nama tu? Oh, dia punya gaji. Gaji. Ada gaji lebih okey lah. Pasal dia pun ada hutang kereta, hutang semua hutang kan. Saya tak ada hutang. Satu pun. Satu juga. Kredit juga. Lain semua account. Using loan, car loan semua boleh saya. Tapi saya punya umur pun tak boleh ambil loan. 62 sudah. 62. Tak boleh ambil loan. Dia tak bagi loan. Ya ke? Berapa banyak tahun dia nak bagi? Bagi pun 5 tahun. Tak boleh lah, Wan. Saya itu... Kita pun saya tak boleh beli because insurement banyak. Income pun kurang sikit. Nanti you pergi komi dah. Lepas tu tak boleh bayar, tak boleh. Tu saya pakai ni kereta sajalah. Bila Ozi dah kerja, tu dia beli kereta. Itu ni rumah ni, bila Ozi dah kerja, kita convert dekat dia. So dia punya insurement kurang sikit. Dia punya year, number of years, 30 years ke macam tu kan. So sekarang boleh 30 years ke? Depends on the age lah. Dia bagi dulu, sampai 60 kan. Dulu 25 25 lah. Tapi kalau 25 means lah, sampai 60 tahun lah. Betul tak? Yeah. Kalau dia umur 25, 30 lah. Dia tak bagi lebih. Saya semua, you pun tak boleh ambil loan. Boleh ambil loan. Loan boleh? Boleh, itu kereta. Boleh tak? Boleh. Sampai berapa tahun? 9 tahun. 9 tahun? Umur you berapa sekarang? 72. Mana 9 tahun dia bagi lagi? Dia tengok kita punya saving lah. Saving ada berapa? ASB berapa ini Dia pun pandai juga. Kalau sini tak boleh, tak boleh bayar, dia kasih kerja dia. Okey, Wan. Cuba tengok 750. Okey. Boleh ya? Cakap lah, you know, dalam payment ke apa pun nanti kita buskan. Okey, okay, Wan. Okey, thank you. Ni dia. Thank you.
Sudah habis? Dah habis dah. Okay, thank you. Nama siapa? Nama siapa?